Selain daripada itu, kita nak kongsikan juga faktor-faktor yang menyumbang hmm. kepada perkara ini kan. Okay. Saya rasa uh, setiap daripada kita mengetahui, mengenali badan kita, mengenali kehidupan kita, Betul. tetapi faktor ni main peranan yang sangat, sangat penting. Sangat-sangat sangat penting. Ya, silakan. Okay, so antara salah satu faktor yang saya rasa hmm. ramai ibu-ibu ataupun keluarga-keluarga yang kita tak nampak lah kita miss kan, adalah salah satu iaitu family history. So kita kena tengok juga um, sama ada family kita ada tak uh, sejarah yang mengalami apa-apa kecelaruan mental. So contohnya okay. ibu saya contohlah mm -hmm. ibu saya ada mm -hmm. um, depression, kemurungan macam tu. Mm -hmm. So saya juga berpotensi atau berisiko untuk mendapatkan kemurungan postpartum. Mm -hmm. Okey. So mm -hmm. tidak kira apa kecelaruan mental tersebut, okey sesetengah orang ibu itu mm -hmm. boleh mendapatkan kecelaruan ataupun kemurungan postpartum sekiranya family history dia ada um sejarah lah. Okey, kat sini bila kita fokuskan kan, kita melihat kepada support system. Betul. Kan? Hmm. Support system yang kuat, support system yang mungkin berada pada ketika kita um fasa itu Betul. adalah sangat-sangat penting. Mm -hmm. Yalah, terutama sekali suami hmm. uh, kena ada yang mungkin PJJ ya, kan? jarak jauh, dapat seminggu yes. dua saja bersama dengan suami dan seterusnya harus menguruskan semuanya Semua. sendiri. Lagi-lagi ibu yang pertama kali menjadi ibu. Ah, satu betul. tidak ada pengalaman mm -mm. gerak badan kita tidak tahu mengadaptasi situasi betul. itu satu lagi mungkin support system yang kita katakan betul, betul, adakah betul. ibu pertama kali ini um, menjadi um, lebih tinggi kecenderungannya untuk mendapat kemurungan postpartum Okey, so kalau kita cakapkan dari segi kajian lah, uh -huh. sebenarnya tidak juga macam itu. Sebab okay. kita ada juga ibu-ibu um, yang telah melahirkan empat kali, tujuh kali. So the first one, two, three punya pregnancy tu semua okey saja. Tiba-tiba uh -huh. pregnancy keempat, dia boleh dapat kemurungan postpartum tersebut. Uh -huh. Saya juga ada pernah kenal beberapa orang yang selepas um, pregnancy dia yang ketujuh. Ini mm -hmm. terus ada uh, kemurungan mm -hmm. postpartum tersebut. So kita kena tengok juga situasi dia yang luaran tulah apa yang terjadi. Contohnya mm -hmm. kalau macam anak pregnancy yang pertama itu. Husband ada dekat situ, pasangan ada kan? Tetapi tiba-tiba mm -hmm. pregnancy ketujuh itu tidak ada husband, husband PJJ Betul. So, itu memungkinkan seseorang ibu mendapatkan kemurungan postpartum. Ya, yeah, sebab kita katakan tidak semua anak yang kita lahirkan itu prosesnya sama. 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 Betul. Keperintahannya berbeza, cabarannya berbeza dan mungkin juga kita semakin lama semakin meningkat usia. Betul. Kan, seorang yes. so, perempuan yes. meningkat usia lebih daripada 35 tahun ini ada Risiko. hormon yang berbeza Betul? untuk kita... Mm -hmm. mm, ya yeah, risiko <laughs> dia juga lebih tinggi untuk kita mengadaptasi situasi ini bagaimana pula peranan seorang ibu kan kalau mm -hmm. mungkin tidak mendapat um, kerjasama daripada pasangan uh, mm -hmm. ataupun isu-isu yang kita dengar baru-baru ini cheat code apabila mengambil epidural kan. Okay. Uh, ini semua menyumbang kepada satu um, ketidakyakinan seorang ibu oh. kan. Kita rasa kita tak menjadi ibu yang paling baik mm -mm. walaupun kita cuba menjadi yang terbaik tapi itu yang berlaku. Berlaku mm -hmm. kan. So saya ada baca juga tentang epidural itu merupakan satu cheat code. Mm -hmm. Okey tetapi sebenarnya um, pemikiran statement itu sebenarnya tidak betul lah. Kita kena tahu dan setiap ibu proses dia melahirkan itu berbeza. Tahap kemampuan dia itu berbeza. Tahap ketahanan dia itu berbeza kan So kita tidak boleh cakap epidural itu oh, kau ni lemah kau ni tak kuat aku mm -hmm. okey je normal mm -hmm. apa benda semua kan so we cannot do that okay because macam saya cakap badan kita bertindak dengan sesuatu situasi itu berbeza. Mm -hmm. Okay so mm -hmm. saya rasa masyarakat-masyarakat masyarakat dekat luar sana haruslah berikan lagi you know like lagi belajar belajar lagi cari ilmu bahawa Cik, uh, epidural itu bukannya sesuatu yang menyebabkan seseorang mm -hmm. ibu itu rasa... Um, tak kuat, <coughs> rasa lemah rasa kan? gagal, rasa tidak apa, uh -huh. mempunyai kredibiliti uh, sebagai seorang Betul. ibu yang seperti ibu-ibu lain Betul. bukan cerita tentang epidural sahaja kadang-kadang ibu sama ibu pun berkongsi tentang bagaimana mudahnya uh, bersalin tanpa mm -hmm. koyakkan um, bersalin dengan semudah 1-2 jam Betul. dah kat labor uh, berbanding dengan ibu yang lain pula 24 jam, mm -hmm. 30 jam berada dalam uh, labor, labor room, room. kan tak keluar dan sebagainya uh, dengan apa tumpah darah, mm -hmm. situasi yang berbeza ini kadang-kadang mengacau hmm, juga betul. ya mengacau juga yes. minda yes, yes. sebab itu, lagi social media ni sangat sangat memberi kesan kan, kan? so impak social media itu bila kita pun sebagai ibu kita akan tengok scroll, scroll. Ha, kita oh, scroll dia dia kan? oh kita scroll kan sebenarnya kita scroll untuk mencari betul. tips bersalin tetapi keluar tanpa koyakkan dan sebagainya. Itu lagi membuatkan seorang ibu tu rasa macam boleh ke tak hmm. ni? Hmm. Macam mana ni? Betul? Kan dia, dia boleh so kenapa saya tak boleh kan? Macam tu. So better sebenarnya kita baca boleh. Hmm. Tetapi kalau boleh kita kena ada juga orang-orang di, te di tepi, di sisi kita ni untuk berikan kita terus you know like sokongan. You know. Uh, kita boleh buat sendiri. You, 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 you guna epidural tak guna epidural. Um, you ada koyakkan ke tak ada koyakkan ke? It's your own body. Yep. right. Betul. You have to trust your body. You have to, you know, value your body macam mm. tu. Betul. Saya setuju bila value your body tu. Kita lebih menghargai diri kita mm. sebab ini sama sahaja case macam orang yang mengatakan saya bersalin normal, saya bersalin <coughs> caesar, kan? Setuju betul. Tak, betul, betul, tak? Betul, betul, betul. Uh, selalu sangat ada isu berkaitan yes. dengan ini kan. Um, dia seolah-olah memberikan seorang ibu yang melahirkan secara caesar ini ini tidak mempunyai satu uh, trofi Darjat, darjat uh, sebagai Thank seorang thingy. ibu kan. Dan. Itu kadang-kadang pun uh, Sampai Betul. sekarang berlaku eh. saya mas rasa berlaku. berlaku ha uh. ada kes-kes yang melibatkan isu ini ada uh, sangat sangat patient? banyak kes so saya ada seorang kes uh, saya saya ada satu kes di mana ibu itu dia bandingkan Uh, dia punya kes uh, pregnancy pertama normal, tiba-tiba pregnancy kedua cesarean oh. So dia akan rasa macam kenapa tak boleh nak normal, kenapa tak boleh nak caesar. So selepas melahirkan tu dia memberi impak dekat diri dia. Dia rasa macam oh saya gagal, saya tak melahirkan secara normal. So uh, saya merupakan apa tu uh, tak kuat ibu yang tak boleh nak bagi yang terbaik kepada anak saya. Mm -hmm. So benda-benda macam tu pemikiran-pemikiran tersebut itu sekiranya kita tak uh, kawal, kita tak bantu dia, mm -hmm. dia boleh membuatkan seseorang, ibu itu mendapatkan kemurungan postpartum lah. Yep. Mm -hmm. Hmm. Itu dia kan ini dia, patient daripada Puan Sarah sendiri uh, yang mengakui sebenarnya bukan dibandingkan dengan situasi orang lain mm. tapi dibandingkan dengan diri It dia just, yeah, kan yeah. yang pernah melahirkan secara normal kemudian terpaksa sisa kerana kita harus tahu yang paling penting adalah nyawa Betul. yang ingin diselamatkan kan insyaAllah. Insya Okey.